Nama saya Muhammad Syahir bin Ahmad Kusaini. Saya bekerja di sebuah syarikat swasta di Kuala Lumpur. Saya tinggal di Tok Keramat. Saya mendapat tahu produk Hakikat Ikhlas ini daripada media sosial seperti Facebook, Twitter dan sebagainya. Okey, servis yang saya suka terhadap produk Hakikat Ikhlas ini adalah cepat, mudah dan tim Felda Travel sangat membantu dalam pelaksanaan akikah dan korban. Ya, sudah pasti saya akan mengesyorkan Hakikat Ikhlas kepada kenalan saya, sahabat andai dan saudara mara saya, kerana Hakikat Ikhlas menyediakan perkhidmatan yang cemerlang, bagus dan cepat. Saya buat ibadah korban ini dengan Hakikat Ikhlas kerana Hakikat Ikhlas merupakan salah satu cabang daripada Felda Travel, di mana Felda merupakan salah satu syarikat yang terkenal di Malaysia. Proses korban dengan Hakikat Ikhlas ini sangat mudah. Hanya di hujung jari saja, tak perlu kita pergi ke syarikat untuk buat pendaftaran, tak perlu kita pergi ke ladang untuk buat semakan. Kita terus je masuk ke website dia dan kita hanya klik nama dan isi maklumat-maklumat kita, dan amat mudah, simple. Saya rasa gembira dan saya rasa insyaAllah saya akan buat untuk setiap tahunnya. Hadiah yang saya dapat selepas menjalankan ibadah korban dengan Hakikat Ikhlas adalah sebotol air zam-zam, sijil elektronik dan gambar serta video yang dihantar melalui aplikasi WhatsApp oleh Hakikat Ikhlas by Felda Travel. Alhamdulillah, saya rasa sangat bersyukur kerana ibadah korban saya dilaksanakan pada Hari Raya Haji pertama, dan perasaan saya sangat gembira kerana daging korban saya telah diagihkan kepada asnaf di Tanah Suci Mekah.